Khusus kecemerlangan kerjaya dan keluarga yang berlangsung di Dewan Besar Balai Islam 17 April lepas merupakan inisiatif kerajaan negeri untuk memberi pendedahan tentang pentingnya pimpinan ketua keluarga khususnya bagi kaum lelaki. Mumtaz berkata, untuk membentuk sebuah keluarga bahagia, setiap ahli keluarga perlulah memahami peranan masing-masing untuk mewujudkan keluarga mawaddah. Dalam hal ini sangat penting untuk semua pihak sama ada lelaki, perempuan, ibu, ayah, anak, adik, kakak, abang untuk memastikan bahawa hubungan kita dalam keluarga membina satu tahap kecemerlangan emosional, fizikal, spiritual, ekonomi, politik dan sosial dalam rumah tangga dalam keadaan yang terbaik. Program ini dihadiri oleh lebih 100 orang kaum lelaki yang terdiri daripada penjawat awam dan swasta. Turut hadir sama bagi menjayakan program ini ialah Ahli Parlimen Ratu Panjang YB Siti Zainal Mohd Yusof serta selat ceramah kursus kecemerlangan kerjaya dan ketua keluarga disampaikan oleh Ustaz Saibun Ismail dan Dr. Abdul Basit Abdul Rahman. Terdahulu, program ini dimeriahkan oleh kumpulan Dikir Barat Firdaus Syuhada dan bacaan ayat suci Al-Quran yang disampaikan oleh Ustaz Abdul Bari Abdullah.